big. Bite. Brush. Build. Carry. Catch. Clap. Climb. Close. Comb. Cook. Cry. Cut. Dance. Dig. Draw. Dream. Drink. Drive. Eat. Float. Fly. Fold. Give. Hit. Juggle. Jump. Knock. Laugh. Lift. Lock. Look. Mix. Mop. Open. Pack. Paint. Pick. Plant. Play. Point. Pour. Pull. Push. Rake. Read. Ride. Row. Run. Sew. Shout. Show. Sing. Sit. Skate. Sleep. Slide. Sneeze. Spin.
sweep. Swim. Take. Talk. Tell. Think. Throw. Tie. Walk. Wash. Wipe. Work. Write. Yawn.